Eh, good job, Jai. Tengok ni. Video-video performance awak semua dah mula viral lah. Yang tengok hashtag awak. Lambat-lambat dah sekarang. Tapi itulah. Saya rasa kan, saya masih tak boleh hilangkan lagi saya punya nervous. Dah saya punya indah tadi. Sebab itulah saya insist indah untuk tolong awak. Ha? But, don't worry lah.